teachers. What you taught me in just a few minutes a day will help me for my lifetime. Thank you. Terima kasih, Cikgu. Kerana engkau lah kami dapat membuka jendela dunia. Jasa Cikgu akan saya kenang buat selamanya. Semoga Cikgu sentiasa bahagia. 亲爱的老师，您无私的爱心播种了新的希望，您无私的奉献丰富了我的心灵，您渊博的知识增添了我的智慧，谢谢您老师。 Selamat Hari Guru saya ucapkan kepada semua guru yang mendidik saya dan juga semua rakan pendidikBerguru demi ilmu, bina generasi baharu.